Pagi juga bang, pagi. Good morning guys. Yeah, it's a good day, you know what? I'm arrived in London right now. Very good day in London. Very good day in London right now. Habis handsome tak? Dan dia tak move. I'm in London right now. Can you guys speaking, skipping with me? What's a little look? Very good days. Yeah, I love it. Yeah. Yeah, we are at London right now. Oh, such a hot day also in London, right? Very hot here. Oh my god. Kalia, thank you to guys. Insan je nak pergi mana? Tak ada pergi mana pun kak. Emang boleh? Boleh. Emang boleh lah sebab tu boleh. Afi ni... Kadang-kadang Afi penat tau jadi handsome. Tiba! Kadang-kadang Afi tu penat tau jadi handsome. Cantik cap. Cap Taiwan. Celah pindah. Pindah mana? Mama, dah makan dah? Belum. Saya makan sekejap lagi lah dalam flight. Kita transit. We are transit flight. Eh, si bahaya tak nampak rokok. Si bahaya tak nampak rokok pula dah. Rokok. Omong ke mana? Ke London. Lihat view-nya bang. London memang dia biru je guys. Panaslah London ni. Tapi alun Taiwan. So, api dekat London. Berlarut-larut berpura-pura sempurna sampai kapan. Eh, Kazila, thank you. Terima kasih. Kat mana tu? Eh, Chris. Chris, saya mesej Dexter. Dia tak balas tau. Saya merajuk tu dengan Dexter. Bam merajuk dengan Dexter. Sehari dia tak balas mesej saya, tahu tak? Eh, terima kasih. Thank you, Kak. Kak Melati, terima kasih. Kena ghosting Dex. Bukan Dex. Dex, Dex. Dex, Dex. Oh, dia saya call dia semalam, dia angkat. Yang tak reply tu.
orang gitu. Yang handsome boy tu. Eh, handsome boy Chris. Yang cute. Cute. You. Sawal lagi. Pura-pura sempurna sampai kapan bila berhenti. Pagi bang, morning. Good night, abang. Good night. Abi handsome tak? Abi handsome tak? Tak. Okay, mesti saya nak mute. Moderator yang cakap tak tu tolong mute dia. Insert tak? Cakap lah insert. Penat lah. Orang si cakap tak insert je. Insert sangat lah. Berlarut-larut. Morning semua, morning. Semua dah makan ke? Ambil lah kunci. Semua dah makan ke? Belum, diet ya Allah. Kenapa diet ni? Aduh. Tak baiklah diet-diet untuk kesihatan, tau tak? It's not good for your health.
Really not good. Don't diet, okay? Dah, abang dah makan belum? Abang belum makan lagi. Abang makan saya dah dalam flight. London, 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 London. Where is my ticket? All right. Belum, tapi dah kenyang tengok yang sembuh. Ada cewek. Karina, thank you. Semoga Kak Wina dilimpahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Thank you. Amin. Oh, tas baru. Tas dari Kadila. Eh, Bunda Mimi, makasih. Kadila kasih. Kadilanya Sultan ya, kasih Afi tas Scotch. So, kalian kalau mau tas tu, minta aja sama Kadila ya. Oh, macam sedap. Lupa pula. Burger King boycott tak, Kak? Boycott lah kan? Tak payah lah. Mana ni Kak Dila? Jom kita pala Kak Dila. Eh, Burger King boycott tak? Everyone, everyone tak ada lah kat sini. Boycott bang, okey. Tak payah dah beli. Jangan kalian palak ramai-ramai kat Dila ya. Nanti dia kaget ya. Kenapa semua pada DM aku ni gitu. Katanya Hafiz, Kak Dilanya Sultan. Ngasih big coach. Tapi udah lama ini. Ini kayaknya waktu tahun lepas ya. Hafiz baru kepake, baru dua kali pakai. Oh my god. Chicken Chayun.
mention dia. Alah, dia tak sejuk. Tadi yang sejuk eh? Yang sejuk dia tak? Mana mineral tu? Oh, oh. Yang tak sejuk. Okey dah. Yang sejuk. Boleh panaskan ke? Boleh ke? Oh, nak. Boleh bayar pakai kad ataupun cash? Kad lah. Abang kita tengok dia beli inbeli. Saya beli. Okay. Oh dah. Terima kasih. Dia boleh tak buang? Terima kasih. Pura-pura sempurna. Boleh di sini je lah. Abang di mana? Di London dah penat lah abang nak jawab soalan yang sama. Awas, abang diculik. Emang Hafiz nak diculik? Sandwich RM20. Kau rasa mahal tak kat London ni? Air mineral RM10. Mahal gila London. Patutlah cepat kaya, we. Lalu pakai ringgit ke tak? Kan dia dah convert. Duit Hafiz ditolak. Ibu, terima kasih. Bang Hafiz kan mata wangnya Malaysia. Jadi bila ditolak, Hafiz tengok. Apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dia macam cakap Melayu. Ya, pandai. Ini apa tu? Dan beli telur. Ada rumput. Saya ni selalu pun RM20 kan. London kan mahal kak. Dia dalam RM4 lah. RM5. Tapi dia kali 4 sebab USD. So ya. Yeah. Hafiz pun, duit Hafiz pun tinggal berapa dolar je kak? Tinggal lagi $1 je. $1 boleh beli apa eh? Mineral water?
rasa makan rumput ni. Macam tak panas je. Esok dia panaskan lagi boleh tak? Awak panaskan lagi boleh tak? Dia pakai sebaru. Suruh pandangkan lagi. Well, Morning. Tak, Afi suruh dia panaskan lagi sebab dia sejuk kat dalam. Tengok keliling ni, mana boleh. Kat Kias pun boleh. Nantilah saya belanja suasana dekat London. Terima kasih. Betar banget. Dari mana? Bukan ganti baru, saya panasin. Ya Allah, mbak. Oh, sedapnya ni sebenarnya. Enaknya sandwich di London. Terbakar mulut, hati-hati. Enaknya. Doa dululah. Awak pasti ke saya tak baca doa makan tadi? Oh, pasti ke? Saya lupa bawa betul tu, Mas. Saya lupa bawa betul tu. Lemak tak ada. Saya dah order makan dalam flight. So saya malah nak makan kat sini. Nanti dah kenyang tak makan dalam flight.
penerbangan kita tu mungkin ambil masa sekitar 10 jam. Kat mana tu? Buat dirilah Abang Aizat. Dan Abang Aizat tak nak lepak dengan saya. Betak pada lama-lama. Abang Aizat flight pukul apa? Abang Aizat flight pukul apa? Abang sebelah saya terbang dulu kan? Saya boarding ke 10. Nak ke mana rahsia? Boarding saya 10.20 hai. Pintu berapa? Dia ni mestilah balik ke asal usul. Eh, Abang Aizat orang mana? Jeput. Lagi seorang. Seorang pergi Jepun, seorang pergi London. Ah, bagus. Seorang pergi Jepun, seorang pergi London. Ah, berpecah lah kita. Ah, bagus. Apa bersipah Hafiz makan ni? Ya Allah. Macam budak kecil. Dua-dua hantar luar negara. Ha. Setakat bila kampung kita orang ni kat luar negara. Pernah ke jadi budak besar? Belum lagi. Tak cukup umur lagi. Cepat dah sampai Bang Aizat. Lambat lah. Boarding pukul 10. 20 masih lagi on the way. Ah, terima kasih. Abang Aizat jangan bagi waktu canai. Bagi tu exclusive gift. Saya tengah push ranking bawah. Apalah bagi exclusive gift tu. Bagi yang paling mahal. Dah minit nak sampai. Hai, tak ready ni nak balik. Lupa cakap Jepun. Kedai ni. Ni kedai apa dah nama kedai ni? Kedai sandwich ni. Kedai sandwich harga London. Harga kampung je tu. Ha, tu lah. Murah je.
Arel lah main tadi. Please. Apa tu mas? Mas nak apa? Awak nak apa mas? Hello, nak tanya boleh tanya apa? Kau dibuang sayurnya. Hafiz tak makan sayur. Pin kan boleh tak? Tak, pasal London. Nampak pasal London. Dengar tak orang cakap pasal London? Haa, dengar. Dengar tak? Nguping, nguping. Sama lah kita memang adik-beradik. Haa. Ya, baik sekejap kan? Macam nyaman je. Alah dah mandi belum dah? Saya hari ni buat style rambut macam spiky-spiky. Bukan spiky. Messi. Dia kalau buat style rambut macam Messi ni memang nampak macam tak mandi. Tapi dia handsome lah. Oh dah tu kak. Lama pula dia pergi ni. Dalam perjalanan nak enjoy your trip. Thank you, kak. Mana saya pergi London? Kat dalam. Kat dalam, kat dalam. Dah habis dah ni. Alu nak pergi mana? Pergi London. Okay, saya nak masuk. Okay. Meja saya bersepah tu, Bang Izzat. Saya makan macam budak kecil. Alhamdulillah. Macam mana isap rokok eh? Saya nak isap rokok eh? Toilet. Dia tak dijajak dia. Tak, tak, tak. Mereka apa tak ajak dia. Juga tengok hidungnya Afi mancung. Eh, mana ada. Tak mancung pun. Tak mancung pun. Biasa je hidung kita. Selesai makan dah. Jadi nak makan lagi kat dalam. Makan sandwich je. Nanti kenyang. Nanti tak makan kat dalam. Rugilah dah bayar makanan kan. Untunglah mancung hidup. Mana ada mancung. Ya Allah. Balik Kelantan ke? Tak. Saya nak pusing-pusing je dekat atas awan tu. Lepas tu saya turunlah balik kat KL. Kan lagi gabut kak. Jadi saya pusing-pusing kat atas tu.
turun balik. Saja-aja buang waktu, Kak. Dah bangan-bangan waktunya Hafiz ni. Lagi kabut lo. Ya, Kak. Lagi kabut. Jadi kita mutar-mutar aja di atas tu makan angin gitu. Healing. Enggak. Healing. Boleh macam tu ke? Boleh. Masa awak tempah tiket flat tu, awak tulis kat rimak bawah tu, saya tak turun, just nak pusing-pusing je. Macam tu. Tulis je kat bawah tu. Ha, tapi kena beli tiket pergi balik hari yang samalah. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Mogel. Ya Allah, lupa Hafiz. Oh Allah. Lupa Hafiz buat sambal pula. Astagfirullahalazim. Beri last minute. Tak adalah last minute. Saya dah standby dari pagi lagi tadi. Maklum dah tua, dah tahu pelupa. Nak ikut, jomlah. Bangun lambatlah tu. Eh, tak adalah. Saya bangun awal lah. Saya bangun pukul 7 tadi. Lepas tu saya siap, saya terus gerak lah. Morning person. Yes, Kak Zida. Semua... Kita dah kena berubah dah. Morning person sekarang. Terbenuh satu jam lepas tu baru gerak. Eh, Abang Ricci. Salam dari Kalimantan. Waalaikumsalam. Tak kira lo. Masih pun dah uni. Saya berubah. Kabut-kabut gelang. Guys, you do guys, boleh tak bagi Afi naik top 3 sebelum Afi naik flight? Lagi sikit je guys, top 3 tu lagi 2000 lebih je.
Ah, boleh tak bagi Finet top 3 sebelum Finet fly? Boleh lah. Ibu. Ibu beli nang air di mata. Aku buat macam kat rumah weh. Terbayang wajahmu yang lembut sayu. Kak Indah, Kak Izzy, terima kasih. Thank you. Thank you for the gift. Thank you for the gelang-gelang. Thank you for the gelang-gelang. Sekejap lagi orang lana kaget you lah. Risau juga kak. Lagi tengok apa lah orang gila ni kan. Dah lah cakap bahasa alien. Bahasa luar kan. Bahasa orang asing. Bye long. Aku mana mi? Mantu bunda, terima kasih, thank you. Dan top 3 dah. Okey dah. Nak top tu jauh. Nak top tu jauh. Terima kasih. Thank you. Oh ya, Abang Izzat betul-betul call we. Abang Izzat betul-betul datang sini we. Hello. Saya kat kedai sandwich. J. Pintu apa? Tak terus. Izzat datang weh. Tahu tunggu dia datang baru saya order sandwich. Orang Jepun datang weh. Jepun sebenarnya lagi satu sandwich. Eh, janganlah. Hai bang, Kak Alisa Nadia, hai. Yang baru gabung jangan check in, jangan lupa check in Love Orange guys. Ah, Kak Sabian dah suruh tu guys. Kalian, Kak Sabian banyak kali dah suruh tu, check in lah. Moderator best, komentar 13 langsung hilang mesti. Moderator Hafiz semua macam ni guys. Berani lawan. Kasih faham moderator. Eh, Abang Izzat insum lah guys. Eh, tapi Afi dah jumpa dah Abang Izzat. Eh, insum kan. Rasa dia single kot. Kak Zidah nak tak Kak Zidah? Afi just kan. Sumpah dia insum. Sumpah dia insum. Afi dah jumpa dia dah itu hari. Sumpah dia insum. Kenapa cinta?
English. Salam. Hi, London. Get over it. Get over it. Kejap. Oh, handsome. Gek, saya nombor ni je. Oh, ya ke? Ya. Gek, apa? Gek, tiga. Oh, mana je? Alright, tengok Abang Aizat. Nak game apa tiba? Orang Jepun dah datang, guys. Dua buah ke rumah aku lah. Tak apa. Tak best. Tak nak. Abang Aizat sado. Serius, guys. Seminggu dah demam, kan? Eh, macam mana kelas tu? Kita kan nak bawa Hafiz sekali. Tak ada, eh? Tak kontak ke itu? Tak kontak. Lol. Jadi pernah pergi juga itu. Oh, ah. Dah ambil orang. Cakap itu hari. Hai, orang Jepun. Hai. Abang Jepun. Tak ada orang ajar lah. Anak ikan ke bakar? Apa pula anak ikan ni, abang ikan? Kita dah 35, Wak. Ah. 25. Eh, 25. Seorang ke nak pergi London ni? Seorang je. Backpacker je. Oh. Balik hari ke? Gap apa? Mana? Dua. Sini, eh? Dua situ je. Kita orang ramai, 3 orang. Mana lagi 2 orang? Dah sana ke? Dia dah sampai awal ke? Oh. 10-20 kan? Travel ke apa? Baik kampung? Kenduri kahwin. Nah, saya kalau jadi, saya pergi 18 kot. Macam mana? Ada event dekat tu. Sekejap. Hello. Saya dah sampai dekat. Sekejap. Dalam. Dah masuk? Oh. Okay. Dah budi? Agak kawan dah masuk. Oh, jom. Handsome, kan? Dia handsome, kan? Hafiz dah jumpa dah. Hafiz dah jumpa Abang Jepun ni dah. Haa. Dia siap apa, karaoke dah. Haa. Kita rambut lah. Hafiz pandai kita rambut live tak? Tak pandai. Sekarang lah kita buat konten. Kita rambut. Ish. Dekat sini? Yeah, toilet lah kat surau. Saya ada shaver je. Botak aku. Azira. Macam ni? Abang Aizat ada calon ni. Nak nombor telefon. Afi ada nombor telefon dia. Kita fikir dulu. Pasal pop. Pasal pop. Salah language je lah. Why you went back? Berapa lama balik? Lagi? 3 hari je kot. Oh, raya. Dia nak tengok Abang Aizat ni. Tak ada. Ada raya. Ya je raya. Macam mana ni? Dia boleh kongsi tak? Mana boleh? Semua. Kau tak beli ke? Kau beli ke? Kalau virus? Pakai je kat rumah dengan budak-budak ni. Yeah, tapi ni baru kat lah. Ada orang minat ni kat Abang Aizat macam mana, bang? Nak cerita tepi. Ni dulu. Oh, ni dulu. Ni dulu tu dapat nombor macam mana? Ini mahal. Ini berapa ni, eh? RM9,000. Tak sampai 10K pun. Cik, tak sampai. Weh, tak mu. Tak mu. Ha. Kan nampak couple tu. Oi, ya dok. Saya tunggu je. Betul ada rezeki ke pagi ni dengan Abang Aizat, kan? Taklah macam Abang Aizat pun bawa rezeki ke. So, seorang kena naik atas ni? Usai lah. Abang Aizat pandai karut? Oh, gila tak pandai.
kita belajar awak. Okay, belajar. Abang Izzat lah yang prefer Hafiz pergi kelas vokal dulu. Selalu kat live tu. Penyanyi sangat. Ya. Pengeras dia. Eh, green light tu pengeras. Bafi siapa dah halu kak? Sado pandai nyanyi. Ada bisnes. HOD. Complete. Saya pergi Singapura 4 hari saya pergi sini kena 200. Okey, okey. Sehari 50 mak. Yang ambil long long term punya tu kan. Alah pergi mana? Pergi London. Astaghfirullahaladzim. Macam mana nak buktikan eh? Dia kena sampai sana dulu. Nanti sampai sana saya live balik. Tapi lambat sikit lah. Berapa jam? Dalam 8 jam. Ke 12 transit? Tak, direct. Eh, tak tahulah. Eh, tak tahu sampai. Tak. Baru first time dah pergi. Direct flight lah. Okay, direct flight terus je. Tadi kata 10 jam. Afi tak ingat. So, Afi kata tak pernah pergi London. Dia baru first time nak pergi. Tak, 10 jam tu dia salah kira time zone. Delay. Oh, time zone. Macam mana ni Kak Zida? On tak on? Abang Izzat balik bila? Ha? Balik bila? Malam ni. Oh, pergi balik? Apa? Sultan? Jepun je kan? Oh, iyalah. Salam nenek jap. Oh, itu balik. Penat tu. Oh. Flat malam eh? Oh. Kalau kita buat give me the mic seorang je, Pak. Give me the mic. Nari lah sekat. Bag apa tu, bang? Bag apa? Backpack. Lagi abang kita tengok Abang Izzat bawa bag pergi Jepun. Ha? Bawa bag pergi Jepun. Itu okay Kak Zida. Screenshot cepat Kak Zida. Lepas tu pergi tag dia dekat TikTok. Jepun pun. Abang Izzat answer dua sofa dah insecure pula. Protector yang gelap eh. Kan? Tak tahulah. Yeah, so dari sini macam tak nampak. Sini guys. Sini guys. Sini guys. Sini guys. Aduh, Kak Zida tak semangat lah. Jangan kat sini. Wisi. Boleh stand guna botol air. Tu je yang mampu. Duit apa habis beli tiket flight pergi London. Member malu-malu. Along kena faham tapi nak tu. Pengeras dulu. Nampak? Pasti kita akan sambungkan benda ni. Kalau ada benda ni, dia macam ni. Belum lagi tak panggil ni. Saya dia 3.
Beti eh? Haa. Sana musim sejuk pun sejuk lah. Kenapa semua pakai baju sejuk? Ni satu ke tiga bang Zat? Ni tiga, sana. Sana eh? Kita orang beli baju sejuk kat sana. Dekat airport sana. Kita orang beli baju sejuk kat sana je. Bang Aizat live lah. Bang Aizat sekarang jalan live kan? Nanti. Korang dah follow belum Bang Aizat? Dah. Follow dia. Gelang-gelang guys. Tadi pakai spek kan? Hah? Tadi pakai spek kan? Saya masuk live dia je lah eh. Tak boleh? Saya tak live. Tak boleh jalur dalam eh. Kan tidak. Kena pengarah kat sini dulu. Dia kena pengarah kat sini. Lepas tu kat tidak nak buat apa, buat lah. Nak lepak live ni. Moderator office lah. Waktu masa di Malaysia tak sempat pun nak jumpa. Alah, insyaAllah nanti ada resi kita jumpa lagi lah. Tak perlu plan pun. Tak perlu plan. Betul. Berapa nombor satu? Banyak lagi. Siapa nombor satu ke? Bos ni. Memang rajin lah. Oh, tak tahu dia buat macam mana. Tak tahu dia pak pun satu. Hai. Sila. Tiktokers. Tiba. Robot saya. Upin dah Ipin, inilah dia. 5.49k lagi guys. Let's go guys. 54k. Tapi kalau diorang 5,000. Eh, macam kenal dia ni. So, the one wearing cap. Tak. Bukan. Takkan lah habis kawan orang. Okay. Tak baik orang ni. Siapa tolong? Siapa tolong Pita tinggal adu, tahu-tahu dah ada kawan dah. Tu Abang Aizat lah. Dia tinggal ke siapa? Tak, jadi dia tinggal lagi kejap. Tahu-tahu dah ada orang dah. Abang Aizat. Kebetul lah. TikTokers yang sad. Yang senduk. Upin dah Ipin, inilah dia. Guys, korang dah follow Abang Aizat belum? Pergi follow Abang Aizat sekarang. Tak lah. Tak rasa tak fikir begini. Hah? Tak fikir begini. Fikir? Tak, malah lah. Haa, tu Abang Aizat tu guys. Fish. Abang Aizat tinggal mana? Abang Aizat dekat je. Walaupun dekat susah nak jumpa. Tu Abang Aizat guys. Tu. Itu je paling mahal. Follow Abang Aizat. Sultan tu. Hari-hari saya pujuk tak pernah lepas. Tak baik. Tak ada lagu rock je lah. Tak baik, tak tekan eh. Hello, Abang Aizat guys. Berkas lagi, tak cik. Macam dah. Dah tak gym ke? Seminggu, demam. Itu je. Macam mana? Cuma kita gym. Rumah saya ada gym. Tak best lah situ. Tak best. Cerak lah. Tak best. Ambil lah. Gym kondo kan? Haa. Yelah tak banyak. Tapi banyak lah juga. Yelah ambil CF. Anak lah. Super net lah. Loh. Dulu saya main gym. Oh macam orang gila. Oh. Saya nak pergi London ke kuat sikit. Bang Aizat komen lah. Tadi dia dah masuk dah guys. Tak wujud dah.
tu. Eh. Hai, kad cinta aku 1,000 guys. Oh, Ina, kad cinta, makasih. Berapa orang? 500 orang. Dapat 2, cepat. Eh. Tak ada bunyi pun, sis lah. Eh, eh, thank you. Pilih aku. Kad cinta aku, terima kasih. Jagi, banyak fly dulu. Kan? Habis kat sini. Ambil guys, korun guys. Kak Cinta kau terima kasih. Durian dengan korunnya. Semoga dilancarkan rezekinya selalu. Dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Thank you so much. Amin. Yuk guys, 1,000 ni guys. Afi nak 10 je koin. Bismillah. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ke mulu. 3. Bisa dapat 3. Makasih. Wah, Izzat tengah cari siapa. Handsome kan? Habis dah cakap dah. Belum buka baju lagi. Buka baju, berketul-ketul. Buka baju, roti. Dapat one pack. Dapat roti sandwich. Dapat roti lagi. Complete dah. Tapi masa aku jumpa tu hari lagi besar dia. Ya lah. Sekarang ni macam seminggu. Dia kecut sikit. Tak pump. Tak makan. Tak proper makan. Oh, makan kena jaga juga? Ya, Zat. Kalau tak jaga makan, kita punya badan boleh. Betul, Pak Zat pergi ni lagi tak? Kelab vocal tak? Esok macam mana kalau dengan suara tak ada? Oh, iyalah. Rehatlah dulu. Boleh tukar kan? Boleh beritahu tapi macam dah dekat sebulan dah cuti. Terima kasih tekan laporan. Thank you. Oh, dapat 2. Thank you for the orange heart. Thank you so much. Tak payahlah kode-kode. Kita nak balik Jepun. Awak Izzat serius handsome. Saya tengah promote ni. Upin, Naipin, Inilari. Saya tak ada announcement lagi nak London tu. Belum lagi pun. Saya punya. Ke saya tengok ke 11. Jangan. Lebih. Sebab dia masih buka. Buka. Masih kat buka. Saya get ni saya rasa. Pintu buka. Pintu buka. Get open. Saya tengok. Ayo. Sekejap, saya pergi tengok sekejap. Paisa dah sedap. Long dengan saya. Hai. Sekejap eh. Malon tengok tiket dia. Ini macam. Betul tak? Dia masuk situ kan? Tapi akan pergi situ kan? Haa. Ini je lah. Tak ramai orang. Ramai lah penuh ni. Wah, tak nampak kepala. Rendah-rendah eh orang pergi London. Ingat orang pergi London tinggi. Ah, macam ni? Abang ikan. Abang ikan. Sundur Abang Izzat. Macam ni nak jadi insum eh? Buat macam ni. Macam ni nak jadi insum macam Abang Izzat eh? Kita tak dapat lawan awak. Ish. Kita mampu. Ya, saya jemput. Tanya Kak Zida, handsome tak? Bukan. Bukan. Boleh. Ah.
masuk kan? Boleh. WhatsApp. Ada peneman. Dahlah, bye-bye. Belum dapat lagi Kak Zida. Tak boleh Kak Zida. Sebabkan Kak Zida moderator Hafiz kan. Nanti kita WhatsApp tepi je lah. Hai, Syari duduk ke? Allah jerawat Hafiz, astagfirullahaladzim. Bocil lagi yang saya tak Hafiz tengah cari jodoh pas, untuk Kak Zida. Yang Hafiz tu memang handsome dah. Ini buat Kak Zida kak. Ke akak mau juga. Ada yang mau. Sainganlah sama Kak Zida. Kalau ada siapa yang mau, sainganlah. Ha, saing. Dah buka. Orang tu masih bujang tu. Bujang. Masih bujang. Lima tapi nampak macam 25. Serius. Nampak macam 25. Tak nak alung je. Alah. Kami iklan bakal Zida dulu lah. Mantap. Tes-tes kat Zida tu okey lah tu. Kerja dah bagus. Ada syarikat sendiri. Handsome, sado, baik hati, pemurah. Okay, go. Dia review sekejap ikhlas yang mungkin lah. Ha. Nak kena kumpul duit ni dari sekarang nak pergi beli tiket pergi Sabah. Alah, Mas. Awak kan kesayangan Kak Zida. Mesti dia sponsor ni. Tapi dah kuning dah makan telur ni. Tak selesa dah ni. Tiga flight berapa yang ke Sabah? Eh, mahal. Orang ke Sabah mahal. Standby lah 6,700. Kadang-kadang 800 pun jadi. Tak kena hari 900. Hmm.
sindir kat buku. Eh, janganlah guys. Tak baik jodohin-jodohin. Hafiz offer je. Kalau tak nak, tak apa. Cibulan nak cerita. Ha. Hafiz offer je, kak. Tak nak, tak apa. Sebab sayanglah kalau jatuh kat tangan orang lain. Kalau jatuh kat tangan akak-akak Hafiz. Dalam situ tak muncul. Tengah kerja kot. Tak pun dia tengah stalker. Buat tepi je kat sini. Kat Zidah malu kot. Eh, tak adalah. Eh, saya kat sini lah. Seketika dah kulis aku kena malas lagi sebab kompon. Dahlah. Cukup. Azizah, dia bawa PM saya tau. Cukup. Jangan jodohin orang. Afi tak suka. Azizah, nanti PM saya. Nanti kat saya dah mute kamu, Fi baru tahu. Dah, apa dia cakap dah tadi. Cukup. Udah, jangan.
dia dah pindah ke Pening tu. Okay lah guys, Abi nak pergi an LDD. Okay guys, Abi off live dulu. Terima kasih semuanya yang dah mampir dan tak layak. Doakan semua boleh berusaha. Mudahkan segala urusan kita. Assalamualaikum. Saya ada pesan dulu. Jangan lupa jaga mata, jaga diri. Assalamualaikum. Pulau anda. Dan pastikan bagasi kabin bersaiz besar diletakkan di ruang di mana di atas dan bagasi kecil.